Penat-penat kita ambilkan gambar kawan-kawan kita cantik-cantik, tapi bila kita suruh dia ambilkan gambar kita, astaghfirullahalazim, memang tak boleh cakap apa. Hai guys, Assalamualaikum, welcome back to OD channel. Okay, hari ni hari Jumaat, aku cuti sebab aku nak clear leave aku. So aku tak ada apa-apa nak buat. So aku plan aku nak buat satu vlog nak share dengan korang pasal basic mobilegraphy. So hopefully benda ni akan dapat membantu korang semualah. Okay guys, sebelum aku teruskan, macam mana suara aku clear tak kali ni? Sebelum ni kalau korang tengok buat review, maybe suara aku tak berjelas. Untuk korang ni sampai aku beli mic supaya korang boleh jelas dengar suara aku. Boya mic. So bagi siapa yang nak beli, korang boleh klik link kat bawah. Aku ada sharekan link dekat bawah. Okay, tapi aku nak cerita sedikit pasal diri aku. Aku rasa sepanjang vlog aku ni, aku tak pernah lagi bercerita pasal diri aku. Guys, nama aku sebenarnya Sufian Ghaffar, tapi yang korang tahu sebenarnya keliling aku, kawan-kawan aku semua panggil nickname aku OD. Dan korang akan tanya aku juga, kenapa diorang panggil aku OD? Okay, macam ni cerita dia. Ex-office mate aku, dia yang bagi nama OD ni. Bila aku tanya kenapa OD, dia kata sebenarnya tu bergurau, memang tak ada apa-apa maksud. Dia saja je panggil OD, tapi sampai sekarang melekat nama tu. Dan kalau korang nak tahu, sebelum ni aku start dunia social media ni dengan blog. So blog aku yang sebelum ni pun aku menggunakan OD itu Sufi. Dalam beberapa tahun aku memang agak aktif dekat dalam dunia blogger tu. Aku travel, aku suka ambil gambar. So banyaknya aku sharekan hasil-hasil tulisan aku, hasil-hasil gambar aku dekat dalam blog tu. Tapi sampai satu tahap aku rasa macam aku dah penat sangat nak menulis, tangan semua dah lenguh. So aku ubah daripada blog kepada dunia Instagram, sebab benda tu aku rasa lagi simple, lagi senang aku nak sharekan dengan orang-orang apa yang aku hasilkan lah dari segi gambar. Dalam tahun 2013 macam tu, 2012-2013 aku start main Instagram, dan sampai sekarang memang aku sangat-sangat aktif dengan Instagram. Banyak gambar-gambar yang aku ambil dengan kamera ke, dengan mobile ke, aku akan share dekat dalam Instagram. Bagi siapa yang nak follow, korang boleh follow Instagram aku, IMOD_. So korang boleh follow lah. Aku ada, kadang-kadang aku ada share kat story pasal tips-tips ambil gambar, macam-macam lah. Korang just follow je lah aku dekat situ. Okay, orang kata kalau dah minat takkan ke mana, betul tak? So dalam tahun 2014 masa aku main Instagram tu, aku dapat suggested user daripada Instagram. Okay, Instagram sendiri akan follow account korang dalam masa 2 minggu. Okay, suggested user tu sebenarnya aku dapat 2 kali. So alhamdulillah, itu rezeki lah. Orang kata kan, main Instagram bukannya main-main saja, tapi ada makna je. Bila dapat suggested user tu, dia akan hantar satu Instagram kit dekat rumah korang, mana dalam buku tu sendiri ada Instagramer around the world. Dia akan sharekan akaun-akaun Instagram diorang dan hasil-hasil gambar yang diorang dah ambil. Sekarang aku nak cerita pasal weekly hashtag. Okay, kalau korang nak tahu, Instagram sebelum ni memang sangat-sangat aktif. Setiap minggu diorang akan buat kontes melalui hashtag. So salah satu hashtag dia yang aku masuk masa tu adalah WHP Shadow. Rezeki aku dapat featured dekat akaun Instagram sendiri. Instagram ni selalunya dia akan post pada pukul 2-3 pagi waktu Malaysia lah, sebab diorang punya timing lain kan. So bila aku bangun pagi tu, aku terkejut sebab ramai gila orang follow Instagram aku. So seronok dia tu, aku tak tahu nak cakap dengan korang, memang seronok gila. Pula-pula gambar aku paling top sekali yang belah atas. Tapi masa tu Instagram aku guna underscore 5 kali OD. Itu masa tu lah. Tapi aku rasa nama tu rasa macam serabut sangat, nak kena 5 kali underscore baru OD. So aku tukar sekarang IMOD_. So account tu dah orang lain dah ambil lah. Okay, itu pasal Instagram. Dan ini pasal Apple pula. Okay, masa tu aku baru lagi beli handphone iPhone 10. Okay, dalam beberapa minggu ataupun sebulan selepas tu, aku post gambar dan aku guna hashtag dia shot on iPhone. So lagi sekali alhamdulillah, kali ni aku dapat featured dekat akaun-akaun yang besar macam tu. So aku bersyukur sangat-sangat. Alhamdulillah, yang tu je aku boleh kata. So korang kalau main Instagram tu, sebenarnya jangan putus asa. Korang try je apa benda yang korang minat, InsyaAllah ada rezeki korang. So aku harap benda ni dah terjawab soalan-soalan yang korang tanya sebelum ni lah. Okay, berbalik pada mobilegraphy pula. So korang dah ready ke belum aku nak share pasal tips mobilegraphy ni? Tapi sebelum aku nak share tu, aku nak cakap dengan korang, aku bukannya professional photographer. Sebab bukan apa, sebab aku takut tips-tips yang aku bagi ni salah pula daripada fotografi punya style. Ini aku bagi tips daripada segi pengalaman yang aku dah pernah ada sebelum ni lah, yang aku belajar daripada kawan-kawan aku, belajar daripada YouTube, Google. So sedikit sebanyak ini hasilnya aku akan share dengan korang. Dari segi korang nak ambil gambar dengan family korang ataupun kawan-kawan korang yang maybe korang ada bising kawan-kawan korang ambilkan gambar korang tapi blur lah, sengit lah, tak cantik lah,
buruk apa benda. So hopefully tips yang aku bagi ni dapat membantu korang sedikit sebanyak untuk mengelakkan daripada gambar-gambar korang buruk. Yelah, korang tahu lah kan, pergi travel-travel, penat-penat kita ambilkan gambar kawan-kawan kita cantik-cantik, tapi bila kita suruh dia ambilkan gambar kita, astaghfirullahalazim, memang tak boleh nak cakap apa. Tapi itu korang tak boleh nak salahkan dia sebab dia bukan professional photographer. So aku harap dengan tips-tips yang aku bagi ni, korang boleh share, bagi membantu dorang sedikit sebanyak untuk mengasah skill dorang untuk ambil gambar dengan korang nanti. Okay, tips yang pertama untuk korang, tak kisahlah korang guna iPhone ke, Samsung 10 ke, Huawei ke, Motorola apa, segala jenis handphone. Okay, make sure korang clearkan dulu lens korang ni. Nampak ni? Okay, ni lens korang tu kan. Okay, make sure korang clearkan dulu. Bukan apa, kadang-kadang korang fikir korang duk ambil gambar sambil tu mulut duk kunyah durian, duk kunyah apa, sirih. Lepas tu tangan tu dah kotor, korang tak bersihkan, tiba-tiba korang pegang kamera. Dah kat lens tu dah kotor, korang tak perasan, korang ambil gambar. Bila balik rumah, tengok gambar tu tak cantik, tak smart. Hasil gambar yang korang ambil tu dia akan jadi blur, kabur. Atau orang kata kalau korang ambil gambar dekat cahaya tu akan jadi macam flare, glare, macam itulah ayat dia lebih kurang. So make sure sebelum ambil gambar, korang lap dulu dengan kain yang nipis, yang lembut di permukaan lens ni. Jangan kain-kain yang kasar, tisu ke benda, sebab nanti lens ni sangat-sangat sensitif, dah rosak pula lens tu. Okay, tips nombor 2 pula. Aku percaya dekat phone masing-masing ada function ni. So korang kena onkan function grid. So macam aku guna iPhone, korang pergi dekat setting, pergi dekat kamera, korang onkan grid dia. Okay, buka kamera, itu hasil grid dia. Korang nampak ada line tu kan, line 3 jalur tu, dan dia ada 9 kotak. So bagi korang yang selalu keluar dengan partner ambil gambar tu, korang pergi dekat handphone dia sekarang, korang pergi on grid ni, sebab benda ni memang sangat-sangat penting. Terutama sekali orang kata macam contohnya korang nak post gambar tu kat Instagram, so korang nak mengelakkan gambar korang tu atau subjek korang tu keluar daripada kotak yang sepatutnya, better guna grid ni. So korang dah boleh tahu kedudukan kat Instagram tu besar mana. So korang boleh gunakan grid ni untuk mengelak daripada gambar tu tiba-tiba crop pada gambar yang tak sepatutnya, gambar tu dah jadi tak cantik. Dan juga grid ni adalah kegunaan dia untuk seimbangkan gambar korang, maksudnya balance lah. Okay, korang bising kan, kau kenapa ambil gambar aku sengit bengit? Aku ambil gambar kau cantik je, straight je, time gambar aku sengit, mata sengit lah, badan sengit lah, kaki sengit sebelah. Benda ni korang patut guna. So maksudnya bila korang guna tu, korang boleh tahu kedudukan balance sesuatu gambar tu dengan objek-objek dekat belakang subjek tu lah. Okay, tips nombor 3 pula, tap to focus. Tap to focus tu maksud dia, okay, kan bila korang ambil gambar tu, so make sure korang tap dekat mana subjek korang tu. Okay, katalah okay, subjek dia gambar aku, so korang tap lah gambar aku ni. Sebab apa aku suruh korang tap dekat gambar tu? Okay, aku pernah jadi aku sebelum ni, sebab kadang-kadang aku ni malas. So bila aku on camera je, aku just sua yang orang panggil, aku terus halakan aku punya handphone ni dekat subjek aku nak ambil. So contoh macam ni, ambil gambar. So benda tu bila aku balik rumah, bila aku belik-belik nak post, sebenarnya gambar tu blur sebab korang tak tap dekat subjek korang tu. So make sure korang tap dulu sebelum nak ambil gambar tu. Jangan malas sangat. Tangan tu Tuhan dah bagi, korang tolong tap dekat mana subjek yang korang nak ambil tu. Dekat subjek tu dia akan lebih sharp. Okay, tips nombor 4 pula, tap untuk kawal pencahayaan. Okay, contoh dia, korang dah tap kat aku. Okay, dia dah pergi kat aku. So korang boleh control exposure dia, atas ke bawah, nak bagi gambar tu gelap ataupun terang, tolak atas ke bawah. Okay, sebab apa kegunaan benda ni? Sebab kadang-kadang bila korang ambil gambar tu terlampau terang, bila korang nak edit, korang nak gelapkan dia, gambar tu dah tak boleh. Tapi bila gambar tu gelap sikit, bila korang nak terangkan, bila edit, benda tu boleh. So korang fahamkan konsep ni. Gerakkan exposure dia atas ke bawah untuk dapatkan hasil gambar yang berkualiti. Okay, tips nombor 5 pula yang aku boleh share dengan korang, distance between kamera dengan subjek. Okay, contohnya, okay, ni aku cakap bagi orang yang tak ada zoom lens lah dekat handphone dia. So maksudnya dia hanya ada single kamera saja, satu mata kamera saja. Okay, bila korang nak ambil gambar bagi yang single lens macam ni, okay, korang make sure jangan zoom kamera tu sebab kualiti gambar korang akan drop. So bila korang edit gambar pula, kualiti gambar dia memang akan drop. So dia memang nampak tak sharp, memang hodoh lah gambar tu kalau korang cakap. Okay, tu yang tak pasal-pasal kena bahan dengan member tu. Kau pakai iPhone ke pakai iPhone cak ayam, okay, disebabkan salah teknik je dah kena bahan dengan member.
Tak pasal malu kan. Bagi yang single camera, korang kalau boleh korang dekatkan sikit kamera korang dengan subjek. Tapi janganlah dah dengar tips aku ni, oh Odi cakap kena dekat sikit dengan subjek. Yang korang nak ambil gambar tu gambar buaya pula, korang boleh datang dekat. Okey, tak pasal-pasal bukan handphone korang je yang hilang. Dengan tangan-tangan korang sekali hilang. Time tu korang jangan salahkan aku. Tapi kadang-kadang kena pakailah juga otak yang Tuhan dah bagi tu. Okey. Okey, tips yang keenam pula, korang boleh menggunakan rule of third. Rule of third tu maksudnya korang boleh gunakan dekat poin-poin yang ada 4 poin ni. Memang tak ada salah apa benda pun. Kau nak letak tepi, tengah, atas, bawah semua boleh. Tapi kalau korang guna teknik rule of third ni, gambar korang akan lagi cun. Tips yang nombor 7 pula yang aku boleh share dengan korang, try ambil gambar dari banyak-banyak angle. Okey, contohnya lah kalau korang pergi travel, takkan korang nak ambil satu angle je kan, so benda tu rugi. So korang try ambil macam-macam angle untuk nampakkan gambar tu lagi wow. Korang boleh try daripada bird eye view, maksudnya daripada atas. So kadang-kadang gambar daripada atas ni boleh buat gambar korang lagi menarik sebenarnya. Okey, tadi tu gambar daripada atas kan, so sekarang ni gambar daripada bawah pula. So korang ambil gambar daripada bawah. Okey, aku nak share dengan korang gambar daripada bawah. Korang janganlah kamera macam ni, korang letak macam ni. So gambar tu tak dapat apa. So kalau boleh korang terbalikkan phone korang, lens tu, biar dia yang ada kat bawah. Katalah dekat location tu ada air. So kalau korang terbalikkan kamera sini, dan korang boleh dapat hasil gambar reflection pula. Okey, tips yang seterusnya, kalau korang rajin, korang sediakanlah props untuk cantikkan gambar-gambar korang. Contohnya lampu-lampu LED yang halus tu, yang diorang ambil gambar portrait. Korang boleh guna prisma 3 segi tu, bola kristal. Okey, sebab apa aku kata dengan korang gunakan props ni? Okey, korang bayangkan korang pergi satu tempat tu, location dia memang sangat-sangat biasa, tapi dengan ada props ni, kadang-kadang dia membantu gambar korang akan nampak lagi lain daripada yang lain. Okey, itu tips-tipsnya aku boleh bagi kat korang lah. Okey, sebenarnya kalau korang nak tahu banyak lagi tips-tips yang aku boleh sharekan, tapi kalau aku sharekan banyak-banyak nanti korang pula boring. Okey, lepas tu barulah korang beralih ke editing pula. Gambar yang aku ambil memang aku akan edit. Contohnya dalam masakan lah, kalau korang tak ada tambahkan perisa-perisanya, takkan sedap makanan tu kan, betul tak? Sama lah juga dengan gambar korang ni. Contohnya korang dah ambil gambar tu, korang tambahkan dengan props, korang tambahkan pula dengan editing, gambar tu akan jadi sangat-sangat best, cantik dan memuaskan. Kalau korang tengok dekat IG feed aku, memang aku totally dah tak guna kamera. So sekarang aku pergi mana-mana memang aku bawa phone saja ambil gambar. Dan travel baru-baru ni pun kalau korang tengok, aku pergi travel kat India, Hong Kong, Bromo, Indonesia, memang boleh aku cakap 100% aku gunakan phone saja. Aku tak guna kamera. So tak ada alasan dekat luar sana nak ambil gambar tak ada kamera yang best-best. Sebenarnya tak perlu ada kamera, hanya phone pun dah membadai. Macam-macam korang dah boleh buat. Editing, vlog, semuanya hanya menggunakan phone. Setakat ni je aku boleh share dengan korang. Maybe korang boleh komen kat bawah ni untuk next vlog korang nak aku buat apa. Maybe nak suruh aku terangkan pasal application handphone ke, editing ke. So korang komen kat bawah ni apa benda yang korang nak aku sharekan dengan korang. Aku harap benda ni semua sangat berguna buat korang semua. Jangan lupa subscribe aku punya YouTube channel. Jangan lupa follow aku punya IG. Jangan lupa like, comment and share. Okay, hopefully kita akan jumpa lagi guys dekat next vlog. Okay, terima kasih banyak-banyak korang. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye.